Selamat bertemu kembali. Analisis berita malam ini kupas langkah kerajaan Australia menguatkuasakan larangan menyeluruh penggunaan media sosial untuk kanak-kanak bawah 16 tahun iaitu yang pertama seumpamanya di dunia. Sejauh mana langkah drastik ini berkesan bagi melindungi golongan remaja dan kanak-kanak daripada anasir-anasir buruk di ruang siber? Dan adakah ia wajar dicontohi oleh negara-negara lain termasuk Singapura? Pakar kajian kesan media dari Universiti Nasional Singapura Profesor Madya Elmi Nikmat berkongsi pandangan beliau. Sejak semalam, 10 platform media sosial antaranya Facebook, YouTube, Instagram dan TikTok diarahkan untuk menyekat akses bagi pengguna muda di Australia. Jika gagal berbuat demikian, platform terbabit boleh dikenakan denda sehingga 33 juta dolar Amerika. Namun, bukan bermakna akses golongan remaja kepada internet disekat sepenuhnya. Mereka masih boleh mendapat konten-konten media sosial dari laman search engine internet seperti Google, tetapi uh, akibat daripada larangan ini, pendedahan mereka daripada kepada konten-konten dan anasih anasih yang berbahaya dan tak berfaedah dari media sosial akan tetap berkuranganlah. Setakat ini, lebih sejuta akaun media sosial pengguna di bawah usia 16 tahun di Australia dilaporkan sudah dipadam. Satu kajian menunjukkan secara purata remaja Australia meluangkan masa sehingga 8 jam sehari menggunakan alat digital serta berada dalam talian. Lebih 90% juga menggunakan media sosial. Jadi apa yang boleh dilakukan remaja-remaja yang terjejas yang kini mempunyai masa terluang? Soalnya masa yang sekarang dilapangkan hasil dari larangan media sosial haruslah diisikan dengan aktiviti-aktiviti yang berfaedah dan yang mendatangkan kebaikan kepada remaja-remaja tersebut. Oleh itu, ibu bapa memainkan peranan yang penting untuk memastikan anak-anak mereka mengisi masa lapang tersebut dengan lebih berfaedah lagi. Adakah langkah Australia melarang penggunaan media sosial bagi melindungi golongan remaja daripada anarsir buruk di ruang siber suatu langkah yang tepat? Atau mungkinkah sebaliknya ia menyekat perkembangan serta pendedahan sosial mereka? Ini memang mungkin terjadi tapi ini juga bergantung kepada tahap sosialisasi dan juga perwatakan remaja-remaja itu tersendiri. Bagi mereka yang lebih introvert atau senyap dan suka bersendirian, Uh, mereka mungkin bergantung kepada platform media sosial uh, Untuk berhubung dan menjalinkan persahabatan dan berinteraksi Bersama rakan-rakan mereka Seperti bermain game uh, Dan juga berkongsi pengalaman, nasihat dan hiburan Antara satu sama lain Jadi media sosial ada juga kebaikannya Adalah penting untuk kita uh, Mengajar atau mendidik kecelikan media sosial Di kalangan kanak-kanak dan remaja kita Bulan lalu, Kementerian Pendidikan MOE mengumumkan bahawa mulai Januari depan, para pelajar sekolah menengah tidak dibenar menggunakan telefon bijak atau jam tangan bijak di luar waktu pembelajaran termasuk waktu rehat, kegiatan kokurikula serta kelas tambahan, pengayaan atau pemulihan. Ini sebagai tambahan kepada larangan penggunaannya di kelas sebelum ini. Menurut MOE, ini bagi memupuk tabiat penggunaan skrin yang lebih sihat dalam kalangan pelajar. Tapi hanya di sekolah, tetapi tidak di tempat-tempat yang lain, terutama sekali di dalam rumah dan juga di luar sekolah. Oleh itu, peranan ibu bapa dan keluarga dan rakan-rakan baik di dalam rumah ataupun di luar sekolah dalam mengawal screen time dan penggunaan alat digital adalah satu piece of the puzzle yang penting untuk memastikan bahawa larangan yang dilakukan di sekolah mendapat keberkesanannya dengan sebaik mungkinlah di Singapura. Dr. Elmi sarankan agar golongan remaja diajar cara-cara mengenal pasti apa itu algoritma di media sosial dan mengesan bagaimana ia boleh memberi kesan kepada diri sendiri serta orang lain. Mereka harus tahu bagaimana atau mengapa mereka melihat atau menerima sesuatu konten di media sosial. Selain daripada itu, mereka juga boleh diajar atau boleh uh, untuk mengenal pasti lagi konten-konten yang dimanipulasi atau manipulated content yang tak sahih yang, yang misinformation sebagai contoh yang mendatangkan bahaya dan juga bahan-bahan yang menaikkan emosi seperti rage bait dan lain-lain lagi. Tambah pensyarah bidang media NUS itu Para remaja juga perlu memahami bagaimana penggunaan leluasa media sosial boleh mendatangkan kesan-kesan ketagihan pada diri, serta bagaimana untuk mendapatkan bantuan jika mereka terjerat. Ketika ditanya sama ada Singapura perlu mengikut jejak Australia untuk menyekat sepenuhnya remaja dari pelbagai platform media sosial, Dr Elmi berpendapat larang penggunaan telefon dan jam pinjak sepenuhnya di sekolah adalah mencukupi buat masa ini. Kalau kita campur Atau kita uh, Larangan penggunaan peranti Peranti tersebut dengan uh, Didikan-didikan media Literasi atau uh, Literasi media yang sentimpalnya Untuk me melindungi Kanak-kanak dan remaja-remaja kita Adalah lebih baiklah kalau, kalau kita bandingkan dengan Larangan yang secara uh, Amnya. Program ini ada juga dijalankan di CCE program Di sekolah-sekolah Uh, kita juga dalam, di Singapura ada juga uh, Media Literacy Council yang menjalankan program-program seperti berikut.